Selamat tengah hari dan selamat bertemu kembali di kebaktian hari Ahad ini. Kita bermula kebaktian kita dengan berdiam diri sejenak. Tuhan bersama-samamu. Mari kita berdoa. Allah yang Maha Kuasa, seluruh hati manusia terbentang di hadapan-Mu. Semua keinginan diketahui-Mu dan tiada rahasia yang tersembunyi daripada-Mu. Sucikanlah hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, agar kami dapat mengasihi-Mu dengan sepenuh hati dan memuliakan nama-Mu yang kudus melalui Kristus Tuhan kami. Amin. Kerana Allah mengasihi dunia, maka Dia memberikan anak tunggalnya, Yesus Kristus, demi menyelamatkan kita daripada dosa kita, menjadi pembela kita di syurga, dan memimpin kita ke kehidupan yang abadi. Marilah kita mengakui dosa-dosa kita dalam penyesalan dan keimanan, dan berikhtiar untuk melaksanakan perintah-perintah Allah, serta hidup dalam kasih dan kesejahteraan dengan semua orang. Allah Maha Kuasa, Bapa Syurgawi, kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama kami seinsan, dalam fikiran, perkataan dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan dan kesalahan yang disengajakan. Kami amat menyesal dan bertaubat akan dosa-dosa kami. Demi anak-Mu Yesus Kristus yang mati untuk kami, ampunilah kami akan dosa kami yang lepas, agar kami dapat melayani Tuhan dalam kehidupan yang baru, demi kemuliaan nama-Mu. Amin. Allah Maha Kuasa yang mengampuni semua orang yang benar-benar bertaubat, mengasihani-Mu, mengampuni dan membebaskan kamu daripada semua dosa-Mu, menetapkan serta memperkuatkan kamu dalam semua kebajikan, dan memelihara-Mu dalam kehidupan abadi melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Mari kita sama-sama menyebut Gloria in Excelsis. Kemuliaan kepada Allah di tempat yang tertinggi, dan damai sejahtera kepada umat-Nya. Tuhan Allah, Raja Syurga, Allah Maha Kuasa dan Bapa, kami menyembah-Mu, kami bersyukur kepada-Mu, kami memuji-Mu sebab kemuliaan-Mu. Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah Bapa, Tuhan Allah, Domba Allah, Engkau menanggung dosa dunia, kasihanilah kami. Engkau duduk di sebelah kanan Bapa, terimalah doa kami. Engkau sajalah yang kudus, Engkau sajalah Tuhan, Engkau sajalah yang Maha Esa, Yesus Kristus dengan Roh Kudus dalam kemuliaan Allah Bapa. Amin. Sama-sama kita menyebut doa ringkas untuk hari ini. Allah yang Maha Kuasa, Engkau telah patahkan kezaliman doa dan telah mengutuskan roh anak-Mu ke dalam hati kami. Karenanya kami telah memanggil-Mu Bapa. Kami memohon berkat-Mu untuk menyerahkan kebebasan kami kepada pelayanan-Mu. Semoga kami dan semua ciptaan dapat diserahkan ke pembebasan mulia akan anak Tuhan melalui Yesus Kristus anak-Mu Tuhan kami, Dia yang hidup dan memerintah dengan-Mu dalam kesatuan Roh Kudus, Allah yang tunggal, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Kita mendengar bacaan Injil hari ini. Pembacaan Injil ialah Injil yang ditulis oleh Markus, bab 4 ayat 35 sehingga ayat ke-41. Terpujilah Tuhan Yesus Tuhan kita. Pada petang itu juga Yesus berkata kepada murid-murid-Nya, "Marilah kita pergi ke seberang sana." Ketika itu Yesus dalam perahu,
Para muridnya meninggalkan orang ramai itu di pantai, lalu berlayar bersamanya. Ada beberapa perahu lain yang berlayar bersama-sama. Lalu angin ribut bertiup kencang, dan ombak melanda perahu sehingga hampir dipenuhi air. Ketika itu Yesus sedang tidur di buritan perahu. Kepalanya beralaskan bantal. Para muridnya membangunkan dia lalu berkata, "Guru, tidakkah engkau peduli? Kita hampir karam." Yesus bangun lalu menegur angin dan berkata kepada ombak, "Diam, tenanglah." Angin pun reda dan laut menjadi tenang. Kemudian Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu masih tidak percaya?" Mereka merasa gerun lalu berkata sesama sendiri, "Siapakah dia ini? Angin dan ombak pun mengikut perintahnya." Demikianlah bacaan Injil. Selamat tengah hari dan selamat bertemu kembali di kebaktian perjamuan rohani pada hari ini. Puji dan syukur kepada Tuhan kita yang kita dapat bertemu semula dari Tambuhan Jaya Anglican Church Kuching. Saya berharap dan berdoa agar semua anda selamat walaupun keadaan kita sekarang ini sudah semakin baik sedikit, namun tetap berjaga-jagalah. Bagi anda yang belum divaksinasi, saya berharap anda akan mendaftar, dan kalau sudah dapat tarikh jangan lupa untuk pergi. Jangan takut, jangan risau, kerana Tuhan memberkati kita dengan perkara yang baik seperti vaksin, agar pandemik ini dapat kita bendung dan kita akan hilang daripada muka bumi ini. Semoga kita dapat bertemu kembali secara fizikal dan dengan seramai yang mungkin. Tidak perlu lagi ada limit, ada had gitu ya. Maka pada tengah hari ini saya akan berkhutbah daripada Injil yang telah dibaca oleh Ordinand Frederick yang bersama kita pada semester ini. Nanti saya akan umumkan secara rasmi lah, belum sekarang. Yang kita telah dengar dibaca oleh Ordinand Frederick tadi, dan sekarang saya ingin ialah berkongsi daripada bacaan Injil itu. Apabila kita mendengar bacaan daripada Markus bab 4 ayat 35 hingga penghujung, mungkin kita tidak terasa bagaimana ngerinya ataupun menggerunkan keadaan itu. Mungkin saya boleh bantu. Bayangkan kita berada di dalam satu pesawat kapal terbang yang tiba-tiba jatuh daripada langit dan begitu laju menuju ke arah bumi. Bayangkan kita berada di dalam satu kapal ataupun perahu yang sedang di atas lautan, dan yang bergelora, tiba-tiba air masuk dan memenuhi ruang kapal itu, dan kita melihat ini semua berlaku dan kita tahu kapal ini akan karam. Ataupun bayangkan kita berada dalam satu kereta yang entah macam mana boleh terlompat ke dalam air sungai yang deras dan dalam, sedang kita cuba untuk memasuki feri. Semua ini senario ataupun keadaan yang real, yang betul, yang benar, yang berlaku, yang kita ketahui. Selama setahun, 2-3 ini kita sudah mendengar perkara-perkara seperti ini berlaku. Tapi bayangkan kita berada di dalam keadaan itu. Cukup gerun, cukup takut. Saya rasa kita akan panik. Begitulah yang kita harus bayangkan di dalam keadaan
murid-murid Yesus bersama Yesus di atas perahu itu tadi. Keadaan mereka sedang dalam perahu yang semakin karam karena dipenuhi dengan air, dipukul oleh ombak yang kuat dan besar, dan angin yang bertiup itu kencang sekali. Ya, begitu menakutkan, begitu menggerunkan. Itu adalah setting ataupun latar belakang kepada bacaan kita daripada Injil Markus ini tadi. Nah, sebelum kita bermula dan lanjut, mari saya berdoa. Tuhan Bapa yang di surga, terima kasih kerana memberi kami peluang untuk bersama sekali lagi daripada Tabon Jaya Anglican Church ini. Terima kasih juga kerana memberi peluang pada kami untuk mendalami bacaan Injil pada hari ini, datang daripada Injil menurut Markus bab 4 ayat 35 hingga penghujung. Tuhan Bapa, semoga Engkau bertutur bercakap kepada kami melalui Alkitab-Mu ini, agar segala ini semua datangnya daripada Engkau dan tiada daripada kepandaian kebijaksanaan saya. Tuhan Bapa, aku berdoa semoga segala yang kututurkan ini dengan lidah dan kami renungkan dalam hati diterima oleh-Mu, ya Tuhan, batu pejalku dan penebusku. Dalam nama Yesus, amin. Sekarang kita sudah mendengar, ya, kita sudah merasa dan melihat bagaimana teruknya keadaan murid-murid Yesus di dalam perahu itu tadi, di tengah-tengah laut Galili, ya, di mana ombak besar yang kuat yang memukul perahu mereka, yang menyebabkan air memasuki dan memenuhi perahu mereka itu, dan perahu itu semakin karam. Bayangkan keadaan, bayangkan perasaan mereka semua ini. Pada masa yang sama, kita tidak boleh lupa bahawa kebanyakan murid-murid Yesus ini bukan calang-calang orang, bukan kaleng-kaleng gitu. Mereka ini, kebanyakan mereka adalah nelayan. Nelayan yang berpengalaman, yang sudah tahu keadaan laut Galili itu. Kebanyakan mereka adalah nelayan yang sudah menjadi nelayan begitu lama. Ingat, beberapa daripada mereka seperti Petrus sudah mempunyai seperti syarikat yang berjaya menangkap ikan. Sudah menjadi nelayan yang berjaya. Kalau zaman sekarang kita mungkin dia sudah mendapat anugerah nelayan kebangsaan. Ya, begitu profesional, begitu berpengalamannya mereka. Namun di sini kita melihat mereka begitu takut, ya, begitu takut. Ini dapat memberitahu kita bahawa keadaan ini sangat runcing, sangat teruk, sangat serius, sehingga kan nelayan yang berpengalaman pun panik, takut, sangat gerun. Namun di dalam semua kemelut ini, Yesus begitu santai. Dia di mana? Dia berbaring dan tidur, berbantal dan dia berada di buritan perahu. Dan dia tidur nyenyak. Murid-murid dia begitu takut, begitu panik. Mereka membangunkan dia. Dan mereka katakan seperti apa yang kita sudah dengar. Guru, tidakkah engkau peduli? Kita hampir karam. Yesus melihat mereka. Dia bangun. Dia lalu menegur angin dan berkata kepada ombak. Apa dia kata? Diam. Kepada angin yang kencang. Tenanglah. Kepada ombak yang kuat. Serta merta semuanya reda. Angin tidak bertiup kencang lagi. Permukaan laut Galili tenang. Cuma kocak-kocak sedikit saja. Semuanya aman. Dalam keadaan tenang itu, murid-murid Yesus
tiba-tiba gerun dan bertanya kepada sesama sendiri, siapakah dia ini? Sedangkan angin dan ombak pun mengikut perintahnya. Siapakah dia ini? Nah, satu perkara yang menakjubkan, satu perkara yang menggerunkan, perkara yang begitu ajaib. Apabila kita membaca bacaan ini, kita harus melihat konteks bacaan ini. Daripada bab 1 Injil menurut Markus, kita sudah mendengar dan membaca bagaimana Yesus telah melakukan perkara-perkara mukjizat yang ajaib, yang aneh. Dia juga mengajar mereka mengajar orang yang mendengar, dia mengajar perkara-perkara yang begitu luar daripada pemikiran ketika itu. Dia seorang yang begitu autoritatif, tidak teragak-agak, tetapi begitu confident dalam pengajarannya. Dan dia melakukan perkara-perkara yang tidak dapat dilakukan oleh mana-mana manusia yang lain. Begitu menakjubkan. Konteks selepas bacaan Injil kita pada hari ini, kita melihat bahawa Yesus menyembuhkan dan melakukan perkara-perkara lain yang ajaib, seperti menyembuh orang yang dirasuk oleh roh iblis. Kita membaca mengenai penyembuhan seorang wanita yang mengalami pesakit pendarahan yang berterusan secara terlalu lama dan terlalu serius, serta mukjizat di mana dia menghidupkan semula anak perempuan Yairus yang telah mati. Semua ini berlaku selepas itu, dan banyak lagi perkara yang dilakukan. Namun kalau kita membaca semua ini dalam konteks bacaan hari ini, bacaan sebelumnya daripada bab 1 dan bacaan seterusnya dalam bab 5, kita akan melihat satu perkara, ada dua elemen, bukan satu perkara tapi dua elemen yang sangat menonjol, yaitu takut dan percaya. Fear and believe. Takut dan percaya. Di dalam konteks kita hari ini, kita melihat bagaimana murid-murid Yesus begitu takut kerana perahu mereka akan karam dan mereka akan mati. Namun apabila Yesus mententeramkan keadaan, dia menanya mereka, kenapa kamu takut? Kenapa kamu masih tidak percaya? Lebih kurang Yesus bertanyalah, kenapa kamu belum kenal siapa saya, belum beriman dan percaya kepada saya? Elemen takut dan percaya. Apa yang kita harus nampak dan pelajari daripada bacaan ini? Yang pertama adalah kita tidak harus takut kepada perkara-perkara yang menggerunkan kita secara fizikal dan mental. Di dalam dunia ini, kita tidak harus takut kepada semua itu. Kerana apa? Kerana telah dibuktikan di dalam Alkitab melalui bacaan kita dari bab 1 Markus ini tadi, sehingga ke sekarang dan akan seterusnya di dalam Injil mengikut Markus itu tadi, kita telah diberitahu, telah dibuktikan bahawa Yesus itu berkuasa, dan dia berkuasa, sungguh berkuasa. Kita lihat, sedangkan orang yang sakit dia boleh sembuh. Maksudnya dia berkuasa ke atas penyakit fizikal. Di dalam bacaan kita pada hari ini, dia sangat berkuasa, kuasanya ke atas alam semula jadi, di mana angin dan ombak mematuhi perintahnya. Kalau kita lihat di dalam bab 5 dan seterusnya, mukjizat dan perkara ajaib yang dia lakukan,
Ya, orang yang dirasuk oleh roh iblis. Roh iblis itu belum apa-apa lagi sudah takut kepada Yesus. Kepada perempuan, ke atas perempuan yang mengalami penyakit berdarah itu, ya, sekali lagi penyakit yang berterusan. Kita diberitahu 12 tahun lamanya penyakit itu. Itu pun disembuh, hilang. Wanita itu daripada dia takut, sudah ada andal hati, sudah bergembira, bersukacita. Kita melihat anak perempuan Yairus yang mati. Ini perkara yang paling menakjubkan. Karena Yesus menunjukkan dirinya berkuasa terhadap mati. Dia menghidupkan semula anak Yairus itu daripada mati. Tidak menghairankan bagi segelintir orang sekiranya ada orang dapat memulihkan seseorang yang sakit. Namun sukar kita lihat seseorang dapat menghidupkan semula orang yang sudah mati. Ya, mungkin kebanyakan orang yang kritikal terhadap Kristen dan terhadap Yesus yang menyangkal kebenaran Yesus, mengatakan Allah, dia bukan mati, dia pengsan ataupun dalam keadaan koma. Ketika itu tidak ada teknologi yang kita ada pada hari ini. Benar. Namun kita tahu secara jelas daripada Alkitab yang anak perempuan Yairus itu memang mati. Orang yang lain berada di situ, mereka dapat melihat yang dia sudah mati. Sudah mati. Namun dihidupkan semula oleh Yesus. Yesus sangat berkuasa. Kuasanya ke atas segala alam semula jadi, ke atas segala penyakit, di atas termasuklah mati. Kuasanya menakjubkan. Maka Markus mengajar kita melalui Injilnya ini, melalui naratif ini, yang Yesus sangat berkuasa. Maka kita tidak harus takut kepada semua itu. Tidak harus takut kepada penyakit, tidak harus takut kepada bahaya fizikal, tidak harus takut kepada mati sekalipun. Ya, orang Kristen tidak boleh takut mati. Kenapa? Jelas bahwa Yesus mengalahkan dan telah mengalahkan mati. Nah, di dalam keadaan-keadaan seperti yang saya katakan tadi, ya, pada permulaan ilustrasi yang digunakan, kapal terbang yang terhempas, perahu kapal yang karam, orang yang sakit dan mengalami pembedahan serius dan kritikal, tetapi mereka mati. Sekiranya kita di dalam keadaan itu, apakah yang kita fikirkan dalam segelip mata sebelum kita mati? Sebagai orang Kristen, cara kita berfikir dalam keadaan itu ialah, saya tidak takut mati kerana Yesus berkuasa. Sekiranya dia mahu dan itu kehendak dia untuk dia menunjukkan kekuasaan dia, maka dia akan menyelamatkan saya dan membiarkan saya hidup semula. Ataupun membiarkan saya hidup, menyelamatkan saya daripada kapal terbang ini tidak akan terhempas, ataupun kapal itu tidak akan karam, ataupun pembedahan itu berjaya. Attitude itu harus tidak takut mati. Namun, kalau kita mati pun, kita punya attitude adalah saya tidak akan takut mati. Kerana apa? Karena Yesus sudah mengalahkan mati. Dia sudah mengalahkan mati. Mati tidak ada lagi bisanya. Tidak menggerunkan, tidak menakutkan lagi.
Karena apa? Karena kita tahu apabila kita sudah mati di dunia fana ini, kita akan transisi ke dalam dunia yang kekal, abadi. Namun kekalan abadi ini adalah di dalam Yesus bersama Tuhan di dalam surga. Tanpa Yesus, tidak melalui Dia, tidak akan kita transisi kepada kehidupan yang kekal itu. Maka hanya dengan beriman kepada Yesus Kristus, percaya kepada Dia yang berkuasa, akan kita menempah satu tempat bersama Dia di surga. Tanpa Yesus, kita akan takut. Kita akan takut mati. Dengan Yesus, kita akan berani. Karena kita tahu selepas mati itu nanti, kita akan hidup kekal bersama Dia. Maka, poin yang pertama, jangan takut kepada apa-apa perkara, sekalipun mati pun. Karena Yesus berkuasa dan Yesus berkuasa untuk menyelamatkan kita, walaupun daripada mati. Namun itu tidak semua yang harus kita pelajari daripada bacaan Injil menurut Markus bab 4, 35 hingga penghujung ini. Lihat apa yang berlaku kepada murid Yesus. Mula-mula mereka takut. Mereka takut apa? Takut mati sebab perahu karam. Namun selepas Yesus menenangkan keadaan, mereka sudah bertukar. Dan sekarang mereka takut kepada Yesus. Mereka gerun. Wah, ini orang bukan calang-calang orang. Yesus sangat berkuasa. Wah, cukup gerun. Apa yang berlaku di sini, saudara-saudari seiman, adalah pertukaran ataupun transformasi takut itu tadi. Takut akan mati, takut akan perkara-perkara duniawi, bahaya, sakit, malapetaka. Namun di dalam Yesus yang berkuasa itu, takut itu sekarang bertukar menjadi takut kepada Dia. Kita disarankan oleh Alkitab untuk takut akan Tuhan Allah kita. Karena Tuhan Allah kita sangat berkuasa. Markus dalam Injilnya ini mengajar kita agar kita harus takut kepada Yesus. Karena Dia berkuasa, sungguh berkuasa. Daripada kita takut kepada perkara-perkara lain, daripada kita takut kepada mati, daripada kita takut pada orang, kepada penyakit, pada virus COVID-19 ini. Jangan kita takut semua itu, tapi takutkan kepada Yesus yang mampu mengalahkan semua itu dan menyelamatkan kita walaupun dalam mati. Maka takutlah kepada Yesus. Jangan takut kepada perkara-perkara yang tidak dapat membunuh kita secara kekal. Itu perkara kedua. Takutkan Yesus karena Dia sungguh berkuasa. Konklusi, saudara-saudari seiman, sedang kita hidup di dalam pandemik ini. Sedang kita begitu takut untuk keluar, untuk bertemu, untuk tidak, ialah sekarang ini saya berani untuk tidak memakai pelitup muka karena tidak ada orang lain bersama saya di sini. Saya beberapa orang. Tapi kita begitu takut akan virus COVID-19 ini. Namun lebih daripada kita takut kepada virus itu, kita harus takut kepada Tuhan. Bapa kita yang di surga yang menghantar anaknya Yesus Kristus. Karena Tuhan sangat berkuasa. Kita tahu dan kita beriman kepada Dia. Kita harus confident dan jangan takut. Kita harus
begitu bergantung kepada Tuhan yang berkuasa ini, Tuhan Yesus. Karena Dia mampu mengalahkan semua itu, termasuklah virus COVID-19 ini. Apa yang kita harus lakukan sebagai orang yang beriman kepada Dia adalah untuk percaya. Untuk percaya. Maka saudara-saudari seiman, kita semua harus tidak takut akan apa-apa yang berlaku, apa jua keadaan yang kita berada. Karena kita beriman dan percaya yang Yesus mampu dan berkuasa, sungguh berkuasa untuk mengalahkan semua itu dan menyelamatkan kita walaupun dalam mati. Dia adalah anak Tuhan, dihantar dan diutuskan kepada dunia ini untuk menyelamatkan semua kita. Janganlah kita pula tidak menghayati penyelamatan kita. Ambil peluang sedang kita masih hidup ini. Karena Yesus begitu berkuasa, kita takut kepada Dia, kita harus mengikut perintah Dia. Dan perintah Dia adalah senang. Kasihi Bapa kita di surga, Tuhan kita, dan kasihi antara satu sama lain. Jangan kita tidak menurut perintah Dia. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, ampunilah kami semua, karena kami begitu sangsi dan tidak percaya kepada Engkau. Kami berdoa agar Engkau meningkatkan dan memperkasakan keimanan kami kepadamu, agar kami akan berolah dengan lebih baik dan memperoleh damai sejahtera bersamamu. Ajarlah dalam semua kami ini untuk takut kepadamu, agar menjadi murid-murid yang taat, yang setia, yang baik, dan melakukan segala kehendak-Mu dan menuruti semua perintah-Mu, karena Engkau sungguh berkuasa. Melalui Roh Kudus-Mu kami berdoa, dalam nama Dia yang berkuasa, Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Mari kita menyebut pengakuan iman Nisia bersama-sama. Kami percaya kepada Allah yang tunggal, Dia Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, juga segala-galanya yang kelihatan dan tidak kelihatan. Kami percaya kepada Tuhan yang tunggal, Yesus Kristus, Anak tunggal Allah yang abadi diperanakkan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Diperanakkan bukan dijadikan, Dia sehakikat dengan Bapa. Melaluinya segala sesuatu dijadikan. Untuk kami manusia dan untuk keselamatan kami, Dia turun dari surga. Oleh kuasa Roh Kudus, Dia dilahirkan oleh Maria darah perawan dan menjadi manusia. Demi kami, Dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia mati lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, Dia bangkit semula menurut yang dinobatkan dalam Alkitab. Dia naik ke surga dan kini bersemayam di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang lagi dalam kemuliaan untuk menghakimi orang yang masih hidup dan yang telah mati, dan kerajaannya tidak akan berakhir. Kami percaya kepada Roh Kudus, Dia Tuhan, pemberi kehidupan yang datang daripada Bapa dan Anak. Bersama-sama Bapa dan Anak, Dia disembah dan dimuliakan. Dia telah berfirman menerusi para nabi. Kami percaya kepada Eklesia yang satu, kudus, katolik dan rasuli. Kami mengakui satu pembaptisan untuk pengampunan dosa. Kami menanti kebangkitan orang yang mati dan kehidupan di akhirat. Amin. Saudara-saudari seiman, oleh kerana kita masih tidak boleh bertemu dan menjamu di kebaktian suci,
hari ini, maka saya menjemput kita semua untuk berdoa untuk kebaktian secara rohani, perjamuan suci rohani. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan Allah, bersama dengan semua orang Kristian di setiap gerejamu, di mana tubuh dan darah anak-Mu diberikan sebagai korban yang kudus dalam sakramen Eukaris. Kami memuji serta mengenangkan-Mu. Kami memberikan tubuh dan roh kami kepadamu. Ketika ini kami tidak berkesempatan untuk menyambut Engkau dalam tubuh sakramen yang telah Engkau arahkan kepada kami. Tetapi kami memohon supaya Engkau berada di dalam hati kami setiap hari. Pimpinlah kami bersama dengan Engkau setiap hari. Di dalam nama Yesus Kristus, anak-Mu, Tuhan kami. Amin. Sebelum kita berpisah, saya harus melakukan satu pengumuman, yaitu mengenai sidang mesyuarat 2 tahunan Sinod Diosis Kuching yang ke-30. Sidang mesyuarat ini akan berlangsung dan dilakukan dari 19 hingga 22 September 2021 bertempat di Katedral St. Thomas Kuching. Saya berharap Anda akan berdoa untuk sidang mesyuarat 2 tahunan ini, lebih-lebih lagi untuk bishop kita yang akan mempengerusikan mesyuarat ini, serta semua ahli-ahli sidang mesyuarat yang akan dengan harapan penuh yang akan berkumpul di katedral kita pada bulan September ini nanti. Setakat itu sajalah pengumuman yang saya lakukan pada tengah hari ini. Tuhan memberkati dan kita bertemu semula pada hari Ahad minggu hadapan.